Salam sejahtera semua. Hari ini kita akan masuk ke bab 6, fungsi trigonometri, bagi subtopik 6.5 yaitu sudut majmuk dan rumus sudut berganda. Walaupun di sini dikatakan membuktikan adili trigonometri dengan menggunakan rumus sudut majmuk, cikgu tidak akan buat pembuktian di sini, tetapi bagi siapa yang berminat untuk melihat bagaimanakah pembuktian dilakukan, bolehlah menggunakan akses QR ini untuk melihat bagaimana rumus sudut majmuk itu diterbitkan. Padailah untuk sekiranya kamu dapat ataupun tahu bagaimana menggunakan formula-formula yang dinyatakan yang seperti ini nih. Yang ini, semua inilah. Dan satu lagi, setiap formula ini akan diberikan di dalam peperiksaan di lembaran hadapan, peperiksaan. Jadi tidak perlulah untuk menghafal formula ini, memadai dengan dapat menggunakan dengan semua formula itu dengan betul. Oke, kalau kita lihat sini patternnya ialah kalau sin A plus B, dia akan sin A cos B plus, lihat sini tandanya, plus. Oke, plus di sini pun plus. Cos A, sin B. Kalau sin A tolak B, dia akan jadi sin A cos B tolak. Lihat ya. Kita lihat pattern ya. Cos tolak cos A, sin B. Manakala untuk cos A plus B bersamaan dengan cos A, cos B tolak. Dia bertentangan tanda dengan yang di sini sin A, sin B. Oke, dan seterusnya kalau untuk cos A tolak B dia akan jadi cos A, cos B tambah. Oke, bertentangan arah di sini dengan ini. Tambah dengan sin A, sin B. Oke, untuk tan dia ada special sebab dia ada dibahagi lah. Dia kalau di sini positif, tan A plus B, di atas dia akan tan A plus tan B, dia akan ikut, tetapi di bawah dia akan bertentangan tandaan. Di sini jadi 1 tolak tan A, tan B. Begitu juga kalau tan A tolak B, dia akan jadi tan A tolak B, tan B, dia sama, tapi di bawah dia berlawanan tanda. So, begitu dia punya pattern yang perlu diingatilah. Jadi, semua rumus yang di atas ini dikenali sebagai rumus sudut majmuk. Yang mana kalkulator bolehlah digunakan untuk menentukan formula tersebut. Okey, sebelum ini cikgu ada sedikit terlupa pada topik yang lepas mengenai nisbah trigonometri bagi sudut khas. Jadi di sini cikgu selitkan sedikit apa itu nisbah trigonometri bagi sudut-sudut khas. Katakan ini kamu diberikan satu segi 4, tepat. Okey, segi 4 ini seterusnya dibahagi kepada 2 secara dan kamu akan dapat di sini jadilah dikeluarkan, dia akan sini sebagai 1 dan apa yang berlaku yang di sini sudut dia menjadilah sebagai 45. Begitu juga yang ini sebagai 45. Betul lah kan? 90 dibagi dengan 2 akan dapat 45. So, untuk mendapatkan pada hipotenus ini kamu menggunakan teorem Pythagoras yang mana teorem Pythagoras puncak kuasa 1 kuasa 2 tambah dengan 1 kuasa 2 dia akan dapat sebagai puncak kuasa 2. So dia punya dia punya nilai adalah puncak kuasa 2. Okey, ini 45 1 1 puncak kuasa 2. Okey, satu lagi ialah sekiranya satu segitiga sama sisi dibahagikan 2 di sini, dia akan jadi begini. Okey. Di sini katakan ini sebagai 2. Oleh kerana ini adalah 2 juga, jadi dibahagi kepada 2 dapat 1. So ini jadi 1. Jadi untuk mendapatkan ini menggunakan teorem Pythagoras lagi, kita akan dapat begini ya. Okey, memandangkan sisi yang dicari itu bukanlah hipotenus, maka apa yang berlaku ialah 2 kuasa 2 tolak dengan 1 kuasa 2. Dan seterusnya ini dia akan menjadi
4 tolak 1 dia akan dapat 3. Punca kuasa 3 lah. Jadi nilai di sini, ini kita tahu ini sebagai 60 lah. So dia akan ikut sini 60. Yang sini dia akan jadi 60 bagi 2 jadi 30. Oke, jadi kita akan dapat sini 1, 2, dan punca kuasa 3. So begitulah untuk rumus trigonometri bagi sudut-sudut khas. Macam mana penggunaan dia? Katakan kita melihat sudut 30. Untuk sin sudut 30, oke. Untuk sin adalah bertentangan per hipotenus 1/2. Jadi ini 1/2. Kalau cos cos 30, cos 30 di sini. Cos 30 di sini mesti bersebelahan per hipotenus. Punca kuasa 3/2. So, kita dapat yang inilah. Oke, kalau tan adalah bertentangan bersebelahan. So, 1 per punca kuasa 3. So, kalau cosec, sec, cot, seperti yang mana tengok yang ketiga, terbalikan sajalah. Oke, terbalikan saja. Inverse. Maksudnya, 1/2 di inverse dia dapat 2. Punca kuasa 3/2, kalau inverse dia akan dapat 2 per punca kuasa 3. Tan dia akan, bila inverse dia akan dapat sebagai punca kuasa 3. So ini agak mudah nak ingatlah. Oke, bagaimana pula dengan 45? Oke, 45 yang inilah. Kalau kita lihat 45 nih, untuk sin ialah opposite per hypotenuse, ialah 1/2. Oke, begitu juga dengan cos 1 per punca kuasa 2, sama ya. Kalau tan 1/1, opposite per adjacent. So dia dapat ini. Jadi kalau inverse untuk ini, cosec sin 1/2, 1 per punca kuasa 2, dia akan jadi begini. Ini inverse sajalah. Oke, kalau 1 di inverse dia tetap 1. So ini sudah selesai. So kita pergi ke 60. Jadi pandangan itu ke arah begini. Kalau sin dia adalah punca kuasa 3/2. Oke, yang sinilah. Untuk cos 1/2 yang di sini. Untuk tan adalah punca kuasa 3/1. Oke, jadi yang sini, yang inverse itu kita just terbalik je lah. Kan inverse saja, punca kuasa 3/2 jadi 2 per punca kuasa 3. Begitu juga yang ini 1/2, kita inverse dia akan dapat 2. Kalau kita inverse punca kuasa 3/1, dia akan dapat 1 per punca kuasa 3. So, begitulah bagaimana nisbat trigonometri bagi sudut-sudut khas didapati. Oke, ini basically kena paham lah. Oke, kena paham dan tahu. Sebab ini tidak diberikan di dalam pemeriksaan. Dan saranan cikgu ialah sekiranya kamu tidak hafal, kamu harus pandai untuk menerbitkan daripada diagram ini. Oke, sudut-sudut khas tersebut. Oke, baiklah. Jadi soalan untuk yang sudut majmuk adalah soalan dia berbentuk beginilah. Biasanya dia akan menyuruh kita membuat membuat soalan itu, menyelesaikan soalan menggunakan rumus sudut majmuk tanpa menggunakan kalkulator biasanya. Oke. Tapi of course kita boleh semak jawaban dengan menggunakan kalkulator lah, cuma pentingnya jalan itu ditunjukkan. Oke, boleh? Oke, kita mulakan dengan yang, kalau kita lihat yang di formula atas ini, kita akan otomatis dapat yang itu adalah sama dengan yang ini ya. Jadi, oleh itu kita boleh katakan untuk E dia adalah sama sin 63 cos 27 plus cos 63 sin 27 adalah sama dengan sin 63
plus 27. Oke, yang ini kita akan dapat sebagai 63 campur 27. Kita akan dapat sebagai 90 sin 90. Yang bersamaan, oke, apakah jawapan untuk sin 90? Kita boleh gunakan calculator untuk mencari sin 90. Oke, katakan sin 90 dan tutup kurungan. Dan sama juga kita akan dapat 1. Jadi jawaban dia adalah 1. Di sini sebagai 1. Oke. Alright, itu adalah yang pertama. Untuk yang kedua, untuk untuk B adalah B kalau tengok cos, sin, dia ada plus ya. So yang ini bertentangan lah kalau yang ini. Jadi otomatis kita akan tengok balik sudut itu, sudut yang rumus itu, dan kita dapati bahwa dia samalah dengan yang ini. Oke, yang tadi itu cos, sin. Dia ada plus kan? Ini juga plus. Jadi kita terus pakai saja. Kita akan dapati ini juga shortcut sedikit. Saya tidak lagi akan buat yang macam ini di atas E ini. Oke, kita akan dapat sebagai cos 50 tolak dengan 20. Oke, bila 50 tolak 20, kita akan dapat cos 30. Apa itu cos 30? Oke, cos 30 kita lihat di sini saja. Cos 30 adalah bersamaan dengan puncak kuasa 3 per 2 daripada nisbah trigonometri bagi sudut-sudut khas. Jadi adalah menjadi advantage kalau boleh hafal itulah. Jadi di sini dituliskan sebagai puncak kuasa 3 per 2. Oke. Untuk C ya. Kita tengok tan 70 tolak dengan 10. Tan 10 per 1 tambah tan 70 tan 10. Kalau kita lihat yang ini, tan di sini ya, yang ini, sama kita tengok antara dua ini, didapati bahwa dia akan boleh digunakan, ini boleh digunakan. Boleh itu. Oke, kita boleh tulis yang C itu sebagai tan 70 tolak 10. Oke, bila tan 70 tolak 10, dia dapat tan 60. Apa itu tan 60? Kita lihat lagi sudut-sudut nisbah trigonometri bagi sudut-sudut khas. Tan 60 diberi sebagai puncak kuasa 3 di sini. Jadi seperti biasa kena hafalan yang benar. Alright, siap. Oke, jadi jawabannya adalah puncak kuasa 3. Oke, selesai di sana. Ini satu contoh lagi bentuk-bentuk yang boleh ditanyakan tentang soalan yang seperti ini. Buktikan setiap identity yang berikut. Dia mau buktikan yang ini samalah dengan yang ini. Oke, jadi untuk membuktikannya, kamu perlukan seperti juga identity yang kamu pelajari sebelum ini. Kamu sama ada kamu menggunakan yang ini samakan dengan ini, ataupun yang ini samakan dengan ini. Tapi ada juga konsep yang mengatakan kamu perlu mencari membuat pembuktian itu daripada yang kompleks kepada yang mudah. Jadi kita ambil yang ini untuk dibuktikan dan menyamakan dengan yang sebelah ini. Oke, kalau sin 90 tambah E, kita menggunakan rumus sudut majmuk itu dan berganda. Oke, kalau sin 90 tambah E, jadi kita boleh gunakan, dia akan jadi sin E cos B cos E sin B. Jadi dia jadi beginilah. Oke. Dia akan jadi sin 90 cos E, oleh karena sin itu tambah ya. Jadi cos
90 sin E. Oke, kita kan sama dengan cos lah sini. Cos E. Oke, seterusnya sin 90. Kita guna kalkulator. Apa itu sin 90? Ini mungkin uh, tidak biasa kamu, tapi kamu boleh gunakan kalkulator. Katakan clear. Oke, sin 90 sin 90. Oke, dia tutup kurungan, dia akan dapat dengan sebagai 1. Jadi, sin 90, jadi dia dapat begini. 1 didarabkan dengan cos E tambah, oke, cos 90 apa pula? Kita tengok cos 90 ya. Dengan menggunakan kalkulator itu, bagaimana pula dengan kalkulator? Cos 90 tutup kurungan, dan kita akan dapat kosong. Bermakna kosong darab dengan sin E kita akan dapat sebagai kosong. Oleh itu cos E bersama dengan cos E di sebelah. Terbukti. Oke, ini untuk soalan E. Oke, untuk soalan B. Soalan B ini agak panjang sedikit. Oke, kita mulakan dengan ini adalah sudut dalam bentuk radian. Alright, jadi sama juga konsep dia, kita ini adalah sin. Oke, sin ini, jadi kita memilih yang ini untuk disamakan dengan yang sebelah kanan cosnya ya. Jadi oleh itu kita akan dapat beginilah, sin x plus pi per 6 dia akan jadi sin x cos pi per 6 tambah dengan cos x sin pi per 6. Oke, ini untuk yang pertama nih. Kemudian ditolakkan dengan, kita akan buat kurungan yang lebih besar. Di sini kita akan, di sini dia tolak. Jadi dia sin x cos pi per 6 tolak. Oke, jadi dia akan jadi cos x, oke, cos x sini cos x sin, ini darab pi per 6 tutup kurungan. Oke, itu dia punya bentuk. Jadi ini bila kita ini didarabkan masuk, dia akan dapat dia sebagai, kita panjangkan di sini sedikit. Oke, jadi dia akan dapat sebagai sin x cos pi per 6 tambah dengan cos x sin, ini darab pi per 6 tolak sin x cos pi per 6. Yang ini pula dia akan jadi, ini tolak, dia akan tolak, dia akan jadi tambah. Ini akan jadi cos x sin pi per 6. Oke, perhatikan yang ini, ungkapan dia sama dengan ini, cuma bertolakan, oleh itu ini menjadi cancel out. So, dia akan jadi ini sebagai 2 cos x sin, ini darab apa? Pi per 6. Oke, kalau dalam pi per 6 ini sebenarnya apa? Kita akan tukarkan kepada sudut. Pi per 6 untuk tukarkan kepada sudut, kamu juga kena buat begini, pi per 180. Oke, bila kamu bagi, kamu akan dapat sebagai 30.
Oke, jadi 2 cos X dia akan ini jadi setengah. Oke, 30. Kenapa dapat 30 kosin 30 dapat setengah? Kita lihat balik yang ini. Oke, sin 30 yaitu setengah. Oke, ini adalah nisbah trigonometri bagi sudut-sudut khas. Oke, jadi ini bila sudah dapat yang begini, maka kita buat cancel, dia akan jadi sebagai cos saja. Yaitu bersamaan dengan yang ini. Oke, bersama dengan yang ini. Jadi kita telah buktikan dengan menggunakan rumus sudut majmuk dan berganda ini untuk membuktikan identiti yang diberikan. Oke, jadi untuk hari ini latihan, lihat latihan formatif, latihan formatif tengok 65 pada muka surat 221. Oke. 1 dan 2. Jadi tolong buat dulu untuk hari ini yang 2 soalan ini. Jadi sekian dan terima kasih.